Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, bihi nasta'in, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-akramin wa azwajihi at-tahirati ummahatil mu'minin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka as-sidqa fil qawl wal ikhlasa fil amal. Allahumma amin. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala, Allah pilih kita pada pagi ini untuk menjadi tetamunya, dapat solat berjemaah, dan kita pula berada dalam bulan Ramadan yang dimuliakan. Maka banyak-banyak syukur pada Allah dengan lafaz Alhamdulillah dan syukur sepenuhnya di dalam hati kita. InsyaAllah pada pagi ini kita akan sambung lagi perbincangan kitab Al-Adhkar susunan Imam An-Nawawi rahimahullah wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Kita masih lagi berbicara tentang doa sakit dan kematian serta sunnah memperbanyakkan mengingati mati. Bulan Ramadan macam ni bukan berarti bahawasanya kita tak ingat mati tak. Lagilah kita ingat mati, kita fikirkan tentang kematian. Dan kalau kita pergi menziarahi orang yang meninggal dunia, maka di sana adanya bacaan-bacaan yang elok untuk kita bacakan. Dan pada bulan yang lalu kita bacakan beberapa hadis Nabi SAW apabila baginda menziarahi sahabat baginda SAW yang bernama Sayyidina Abu Salamah radhiyallahu taala anhu. Kita disebutkan bagaimana bila Nabi SAW pergi bertemu dengan Sayyidina Abu Salamah, maka Nabi SAW tutupkan mata beliau. Nabi sebut roh itu akan pandangan mata akan mengikuti roh yang keluar daripada badan seseorang, maka mata itu akan terbeliak ke atas. Lalu Nabi SAW pun tutup mata tersebut dan mendoakan, Allahumma ghafir li Abi Salamah, ya Allah ampunkanlah untuk Abi Salamah, warfa' darajatahu fil mahdiyin, dan angkatlah kedudukannya di kalangan mereka yang mendapat hidayah, wa khlufhu fi aqibihi fil ghabirin, dan gantikanlah pada keluarganya yang masih tinggal lagi, waghfir lana walahu ya rabbal alamin, dan ampunkanlah dia dan ampunkanlah kami dan ampunkanlah dia wahai Tuhan sekalian alam, wafsah lahu fi qabrihi, luaskan kuburnya, wa nawwir lahu fihi, dan berilah cahaya untuknya di dalam kubur tersebut. Senang ceritanya Nabi SAW tunjukkan contoh bagaimana kita perlu berdoa apabila kita menziarahi jenazah. Kita kadang-kadang bila sampai depan jenazah, kita tengok je mata kita tengok jenazah, mulut kita terdiam je. Saya termenung tengok jenazah tu, mati dah kawan aku ni. Macam tu je lah. Kita kalau tengok jenazah kadang mulut langsung tak mengucapkan doa. Ini yang saya perhatikan jugalah kadang-kadang kan, bila kita pergi jenazah, kita doakan apa semua kan. Jadi kita nak beredar pergi, kita tengok muka semua kan. Tengok muka semua yang datang tu semua, orang kata apa? Bertafakkur kan? Ini bukan orang bukan Islam nak bertafakkur dan sebagainya kan. Kenapa perlu bertafakkur kat situ? Patut berdoa lah banyak-banyak. Dia sangat perlukan doa kita waktu tu kan. Seperti mana kita juga perlukan doa kawan-kawan kita bila kita meninggal nanti. Bila kita mati nanti, semua kawan-kawan yang datang ziarah tu, kita tak perlu pun dia orang ziarah setakat nak tengok kita kan? Tak perlu pun. Tapi yang kita perlu adalah doa dia orang. Doa dia orang tu yang sangat kita perlukan. Kemudiannya hadis yang kita baca kemudiannya adalah pada bulan yang lalu adalah doa apa bila kita nak tutupkan mata tu, kita baca bismillah wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dengan nama Allah dan di atas agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang tu kita dah bincangkan juga pada bulan lalu. Kemudiannya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bila diberitahu tentang kematian Abu Salamah, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam
bagi tahu kepada sahabat yang memaklumkan tu, Sayyidatina Ummu Salamah sendiri radhiyallahu taala anha, isteri kepada Abu Salamah. Lalu Nabi SAW pun ajar beberapa doa, antaranya Allahumma ghfirli walahu wa aqibni minhu uqban hasana. Ya Allah, ampunkan aku dan dia, gantikan untuk aku yang lebih baik daripada dia. Dan memang terbuktilah akhirnya Ummu Salamah kahwin dengan Nabi SAW. Selain daripada itu, hadis satu lagi adalah iqra'u Yasin ala mautakum, bacalah Yasin ke atas mayat-mayat kalian. Maksudnya baca Yasin lah, itu salah satu sunnah. Bila kita pergi ziarah jenazah, antaranya adalah baca Yasin. Baca Yasin. Baca Yasin ni bukan bacaan orang Melayu je. Ada setengah-setengah ustaz orang Melayu ni Yasin. Bukan orang Melayu, orang Islam sebenarnya. Dan kebetulan kat Malaysia ni yang ramai Islam Melayu. Itu je lah. Yang sebenarnya Islam ajar untuk baca Yasin. Okey. Seterusnya, bab yang berikutnya. Ini insya-Allah pada hari ini kita akan sambung bab ma yaquluhu man mata lahu mayyit. Bab yang ke-17, doa ketika salah seorang anggota keluarga meninggal dunia. Kalau keluarga kita sendiri yang meninggal dunia, maka apa yang perlu kita bacakan? Ini penting sangat-sangat. Waktu kita tengah sedih dan sebagainya, kadang-kadang kematian berlaku dalam keadaan tak disangka-sangka, kita pun jadi blur, jadi tak tahu nak baca apa, kan, terdiam macam tu je. Kita baca dulu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, Imam Nawawi dengan sanad yang bersambung dengan beliau. Qal rawaina fi sahih Muslimin an Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min 'abdin tusibuhu musibatun fayaqul inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajurni aw Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha illa ajrahu Allah ta'ala fi musibatihi wa akhlafa lahu khairan minha. Qalat falamma tuwfiya Abu Salamah qultu kama amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa akhlafa Allah ta'ala li khairan minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, apa dia? Sayyidatina Ummu Salamah berkata, beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min 'abdin tusibuhu musibah." Tidaklah seorang hamba ditimpa satu musibah lalu dia berkata, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni aw Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha." Baca doa ni, melainkan Allah Ta'ala akan berikan kepadanya ganjaran pada musibahnya dan menggantikan untuknya yang lebih baik daripadanya. Okey. Jadi senang ceritanya, doa yang berbunyi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kemudiannya Allahumma ajurni fi musibati, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Itu doa dia. Sayyidatina Ummu Salamah kata apa? Bila Abu Salamah meninggal dunia, aku pun baca doa tersebut, lalu Allah gantikan untuk aku yang lebih baik lagi daripada Abu Salamah, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Apa maksud doa tadi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kita semua tahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita milik Allah dan kita akan kembali pada Allah. Semua kita tahu benda tu. Kemudiannya Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah berikanlah aku ganjaran pada musibahku. Kemudiannya apa? Wa akhlif li ataupun wa akhlif li khairan minha, dan gantikanlah untuk aku yang lebih baik daripadanya. Okey. Kita perhatikan, bila kita dapat berita kematian ataupun berita yang menyedihkan kita, memang emosi sedang menguasai diri kita. Kita sedih, mungkin kadang-kadang sampai kita rasa tak puas hati dengan takdir. Kita rasa macam, kan bagus kalau lambat lagi benda ni berlaku. Musibah kan? Musibah kita tak nak. Apa-apa musibah pun dia bukan saja kematian sebenarnya. Apa juga musibah. Bila ditimpa musibah, normal lah manusia memanglah sedih. Takkan gembira pula. Dia sedih. Jadi bila dia sedih,
Nabi SAW ajar supaya kembalikan ataupun tenangkan diri dengan cara ini. Pertama, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Banyak akidah dulu, kan? Ingatkan diri kita semuanya milik Allah. Semua kita akan kembali pada Allah. Jadi bila kita ingatkan diri kita dengan lafaz tarji' ni, kita ingatkan diri kita, kata, aku ni pun Allah punya, aku pun akan kembali. Semua ni lah yang meninggal di kalangan keluarga aku ke, ataupun ada apa-apalah barang yang Allah Ta'ala ambil, habislah daripada aku musibah ni, ini semua ni Allah Ta'ala punya, semua akan kembali pada Allah. Itu nombor satu, menenangkan diri dengan ingat hakikat yang sebenar, iaitu kita ni semua Allah Ta'ala punya. Itu nombor satu. Nombor dua, Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah, berilah kepada aku ganjaran pada musibah aku. Nak ingatkan diri kita apa dia? Pada musibah ini ada pahala. Ada pahala. Itu nombor dua, cara untuk menenangkan diri. Ingatkan diri kita bahawasanya ada pahala di sebalik setiap musibah yang Allah Ta'ala timpakan. Dalam hadis sebut, sampai tercucuk satu duri sekalipun Allah Ta'ala hapuskan dosa kita, kan? Hatta tercucuk satu duri sekalipun. Belum cerita lagi demam, pening dan sebagainya. Semua tu adanya ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apatah lagi kalau musibah yang besar, kematian dan sebagainya. Semuanya ada ganjaran. Tapi ialah kita kadang lupa, kan? Kita lupa. Waktu kita tengah sedih sangat tu kita lupa. Maka dia ajar untuk berdoa. Bila doa ni dia ingatkan diri balik. Ya Allah, kurniakanlah aku pahala atas musibah yang menimpa aku. Ingatkan diri kita balik, ada pahala daripada Allah. Yang ketiga, doanya wa akhlif li khairan minha, dan gantikan untuk aku yang lebih baik lagi daripadanya. Nak ingatkan diri kita bahawasanya setiap yang berlaku yang Allah Ta'ala timpakan pada kita ada kebaikannya, dan ada kebaikan yang akan menyusul selepas daripada itu. Dan tak akan berlaku satu kesedihan itu selama-lamanya. Adalah kebaikan yang Allah Ta'ala akan gantikan. Benda apa-apa pun kadang, sampai kadang-kadang kawan-kawan kita sebut, kan, bila handphone jatuh, pecah, nak ganti handphone baru dah tu, kan? Padahal dah lama nak beli handphone baru, kan? Jadi dapat alasan, kan? Dapat alasan yang kukuh, nak dapat handphone baru dah tu. Maknanya apa? Ada kebaikan, maknanya. Bukan tak ada kebaikan. Sedihlah juga, beli handphone kena keluar duit juga, bukan free, kan? Tapi still ada kebaikan yang lebih lagi. Handphone yang lebih baru biasanya lebih elok lah daripada yang lama, kan? Apa-apa pun berlaku memang macam tu. Jadi bila kita perhatikan, doa je lah, ya Allah, gantikanlah aku yang lebih baik daripadanya. Adalah tu yang Allah Ta'ala tentukan hikmah untuk aku. Dalam konteks ini, Sayyidatina Ummu Salamah kata apa? Beliau sendiri berdoa begitu, lalu Nabi SAW yang menggantikan. Nabi SAW pun tak tahu yang dia doakan, kan? Bukan Nabi ambil kesempatan kat situ, tidak. Bahkan Sayyidatina Ummu Salamah, kalau ikut riwayatnya, kan, dia kata mana ada orang lebih baik daripada Abu Salamah, kan? Dia kata mana ada orang yang lebih baik daripada Abu Salamah. Abu Salamah ni dah sebaik-baik manusia dah. Jadi ini seorang isteri, kan? Seorang isteri boleh cakap macam tu tentang suami dia meninggal dunia. Sebenarnya hebat sungguh lah Abu Salamah ni, kan? Hebat sungguh. Sampai bila sahabat-sahabat Nabi SAW yang lain pinang Ummu Salamah pun, Ummu Salamah tolak. Sayyidina Umar ke, Sayyidina Abu Bakar ke, Ummu Salamah tolak. Sebab dia kata tak ada lebih baik daripada Abu Salamah. Hebat tak hebat Abu Salamah ni, sampai isteri dia kata tak adalah, Abu Bakar, Umar pun tak ada lebih baik daripada Abu Salamah. Abu Salamah ni juga paling baik. Jadi dia tak nak kahwin. Sampailah akhirnya dipinang oleh Nabi SAW sendiri. Dan mana ada orang lebih baik daripada Nabi SAW, maka tentulah diterima pinangan tu. Dan beliau menjadi Ummul Mukminin. Dan Ummu Salamah adalah isteri Nabi SAW yang terakhir meninggal dunia, lepas Sayyidatina Aisyah lagi. Sayyidatina Ummu Salamah, orang yang sangat hebat, orang yang sangat cerdik, orang yang banyak juga meriwayatkan hadis-hadis Nabi SAW. Sayyidatina Ummu Salamah ni antara isteri Nabi SAW yang terkenal dengan kecerdikan, dia bijak. Sayyidatina Aisyah pun terkenal dengan kebijaksanaan, tapi Sayyidatina Aisyah juga terkenal dengan hafalan, kekuatan ingatan. Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Ummu Salamah terkenal dengan bijaksana. Dia bijak dari segi pentadbiran, strategi dan sebagainya. Ini Sayyidatina Ummu Salamah, yang cerita yang mungkin kita biasa dengar, macam mana Nabi SAW dalam perjanjian Hudaibiyah bila nak balik ke Madinah,
kan, sebab sahabat-sahabat sedih tak dapat masuk Mekah tu kan. Sayyidatina Ummu Salamah yang bagi idea kan, bagi cadangan kepada Nabi SAW apa yang patut baginda lakukan. Itu salah satu saja contoh bagaimana Sayyidatina Ummu Salamah memberikan pandangan kepada Nabi SAW. Dan Sayyidatina Ummu Salamah memang isteri yang sangat bijak. Okey. Jadi senang ceritanya Sayyidatina Ummu Salamah akhirnya kahwin dengan Nabi SAW, dan sampailah baginda wafat, sampailah Sayyidatina Ummu Salamah sendiri pun akhirnya menjadi ibu susuan kepada seorang ulama besar di kalangan tabi'in, iaitu Imam Hasan Al-Basri. Imam Hasan Al-Basri yang terkenal dengan hikmahnya, yang terkenal dengan kebijaksanaannya. Sayyidina Hasan Al-Basri, Imam Hasan Al-Basri membesar di rumah Sayyidatina Ummu Salamah, sebab ibu Hasan Al-Basri adalah pembantu kepada Ummu Salamah. Jadi ibu kepada Hasan Al-Basri ini pembantu Ummu Salamah. Jadi Imam Hasan Al-Basri membesar di rumah Ummu Salamah. Okey. Terus kita pergi kepada hadis yang berikutnya. Wa bi anhu qala, masih lagi hadis yang sama sebenarnya dengan riwayat yang lain saja. Wa rawaina fi sunani Abi Dawud an Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza asaba ahadukum musibatun falyaqul inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma indaka ahtasibu musibati fa'jirni fiha wa abdilni biha khairan minha. Lebih kurang saja macam yang tadi, cuma ada tambahan sikit saja dekat sini, iaitu disebutkan selepas inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma indaka ahtasibu musibati. Ya Allah, pada engkaulah aku berharap pahala pada musibahku. Tukar sikit saja dia punya wording dia, tapi senang ceritanya maknanya lebih kurang samalah. Hadis yang berikutnya, wa bihi anhu qala wa rawaina fi kitab Tirmizi wa ghairihi an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza mata waladul 'abdi qala Allah ta'ala li malaikatihi qabattum walada 'abdi fayaquluna na'am fayaqulu qabattum thamarata fuadihi fayaquluna na'am fayaqulu famadha qala 'abdi fayaquluna hamidaka wastarja' فيقول الله تعالى ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. قال الترمذي حديث حسن. وفي معنى هذا ما رويناه في صحيح البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يقول الله تعالى ما لعبد المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفية من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة. Apa dia dua hadis ni? Yang pertamanya, apabila seorang hamba meninggal dunia, lalu Allah Ta'ala berkata kepada para malaikatnya, adakah kalian mengambil ataupun mencabut anak kepada hamba-Ku? Maksudnya kalau kita ada anak tu meninggal dunia, kan? Jadi Allah Ta'ala tanya kepada malaikat, adakah kalian mencabut ataupun mengambil nyawa anak kepada hamba-Ku? Lalu malaikat pun jawab, ya. Adakah kalian mengambil buah hatinya? Samarata fuadih. Kalau terjemah literally pun buah hati juga. Ini bukan saya, samarah buah. Samarah bahasa Arab maksudnya buah, fuad maksudnya hati. Jadi samarata fuadih, buah hatinya. Sama lah bahasa Melayu kan. Bahasa Melayu pun kita sebut buah hati juga kan. Jadi adakah kalian mengambil buah hatinya? Maka malaikat pun jawab, na'am, ya. Buah hati ni dalam bahasa Arab, bahasa Melayu sama. Bahasa Inggeris tak boleh pula Okey. Fayaquluna na'am. Fayaqul famadha qala 'abdi. Maka Allah bertanya kepada para malaikat, maka apa yang dikatakan oleh hamba-Ku? Malaikat penjawab, hamidaka wastarja'. Hamba engkau itu memuji engkau dan mengucapkan istirja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalu Allah Ta'ala berfirman, ubnu li'abdi baitan fil jannah. Binakanlah untuk hamba-Ku tu satu rumah di syurga, dan namakanlah ia Baitul Hamdi, rumah pujian, Baitul Hamd. Okey. Tetap perhatikan hadis ini.
Dan hadis satu lagi Allah Ta'ala berfirman, ma li'abdil mu'min, tidaklah bagi seorang hamba yang beriman, hambaku yang beriman, di sisiku balasan apabila aku mengambil seseorang yang sangat dicintai daripada keluarganya, kemudiannya dia berharap pahala daripada aku, melainkan baginya syurga. Tuan-tuan tengok hadis ni, bukannya Allah Ta'ala tak tahu apa yang malaikat buat, sebab malaikat pun hanya menjadi wakil untuk mencabut nyawa, kan? So dialog ni jangan kita faham Allah Ta'ala tak tahu apa yang malaikat buat. Allah Ta'ala maha mengetahui. Cumanya dialog ini nak tunjukkan kepada kita, Allah Ta'ala berdialog dengan para malaikat itu nak tunjuk kepada kita betapa seriusnya, kan? Ataupun satu perkara yang besar sebenarnya bagi kita, satu musibah itu sendiri, sampai Allah Ta'ala sebut, adakah engkau mencabut buah hati hamba-Ku, kan? Memang maknanya dalam keadaan kita bila mendengar hadis ni, kita akan rasa betul, kan? Allah, orang yang paling aku sayang ni Allah Ta'ala cabut nyawa dia. Tapi lepas tu apa kata Allah Ta'ala pada malaikat? Allah tanya apa yang dibuat oleh kita, oleh hamba. Ini pun bukan Allah Ta'ala tak tahu, Allah tahu. Cuma nak tunjukkan kepada kita bahawasanya malaikat memang akan melaporkan kepada Allah Ta'ala apa jua yang kita lakukan. Dan apa yang kita lakukan ketika musibah ni besar, dia punya impact dia. So apa yang disebutkan oleh hamba tadi, dua benda. Satu, dia puji Allah, yang kedua dia istirja, minta sebut innalillah wa inna ilaihi rajiun. Puji Allah, alhamdulillah. Berapa ramai di kalangan kita bila ditimpa musibah boleh sebut alhamdulillah dulu? Itu kita tanya balik pada diri kita. Mampu tak bila ditimpa musibah sebut alhamdulillah? Kita kalau dapat nikmat sebut alhamdulillah senang. Dapat nikmat alhamdulillah, alhamdulillah, okey. Itu pun kadang-kadang tak tersebut. Lagi-lagi bila nikmat itu berulang-ulang, kan? Nikmat itu berulang-ulang, tak sempat sebut pun kadang-kadang nak sebut alhamdulillah. Saya pesan pada isteri saya bila dia buat sale online ni, bila ada je buyer beli confirm, terus keluar notification kat handphone tu, bunyi kecing, kan? Masuk duit lah tu, kan? Jadi tiap-tiap kali bunyi tu saya sebut, dengar je bunyi tu alhamdulillah, banyak kali lah sebut alhamdulillah tu hari, kan? Tapi ada satu orang dia tulis dekat dalam Facebook, dia minta kepada admin apps tu lah, kan? Apps orang Malaysia buat lah, kan? Jadi dia kata minta kepada apps developer ni boleh tak buang bunyi tu, dia kata, sebab terlalu bising sangat, kan? Orang lain semua pun kata tolong transfer sikit bunyi tu kat kita orang, kan? Sebab kalau bunyi banyak sangat tu, banyak sale dia dahsyat lah tu, kan? Daripada pagi sampai ke malam bunyi aja. Okey. Jadi saya kata kadang-kadang kan kita memang tak sempat pun nak sebut, tak teringat nak sebut dan sebagainya. Itu puji-pujian itu pada benda yang seronok, kan? Benda yang menggembirakan kita. Itu pun kadang-kadang kita tak sebut. Apatah lagi kalau benda yang melibatkan musibah. Dalam hadis ni Nabi SAW tunjukkan, ataupun Allah Ta'ala punya hadis kursi kat sini, Allah Ta'ala firman tentang hamba yang memuji, kan? Malaikat sebut hamidaka, dia memuji engkau. Dia sebut alhamdulillah, kan? Dia sebut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, dan juga alhamdulillah, dua-dua sekali. Atau yang ini yalah, kalau kita tanya pada diri kita sejauh mana kita boleh sebut, kena je satu benda alhamdulillah. Bukan senang, kan? Macam katalah tuan-tuan, kemalangan kita, na'udzubillah, mudah Allah Ta'ala pelihara. Bila kemalangan, ada tak di kalangan kita yang bila sebut kemalangan je alhamdulillah, kan? Orang kalau dengar mesti pelik, kan? Apa hal kau ni, alhamdulillah kau cakap. Dia macam tu, kan? Apa-apa pun yang berlaku, jatuh alhamdulillah, sakit alhamdulillah, ada barang rosak alhamdulillah, ada kecurian alhamdulillah. Ya Allah, ini memang hamba Allah Ta'ala yang benar-benar ingat Allah Ta'ala, nak sebut alhamdulillah. Tapi apa dia punya kelebihan dia? Dibina untuknya di syurga satu rumah itu dipanggil Baitul Hamd, rumah pujian, kan? Sebab orang ni suka sebut alhamdulillah. Kan kisah yang saya pernah ceritakan kisah bagaimana Syekh Abdul Qadir Jalani bila kapal dia hilang di tengah laut,
Orang bagi tahu kepada dia, dia jawab apa? Alhamdulillah. Bila kapal dia ditemui, orang pun bagi tahu pada dia, tuan, kapal dah ditemui. Dia pun jawab Alhamdulillah. Orang pun tanya, tuan, bila kapal hilang sebab Alhamdulillah, bila kapal jumpa pun Alhamdulillah juga. Yang mana satu yang sebenarnya? Dia kata, mana aku tahu, kata, apa yang terbaik Allah Ta'ala bagi. Dan Allah kalau yang terbaik itu dah hilang, maka Allah bagi hilang. Alhamdulillah. Kalau yang terbaik itu jumpa, Allah bagi jumpa. Alhamdulillah. Jadi dua-dua dia sebut Alhamdulillah. Begitu juga macam kisah yang biasa kita kisahkan Sayyidina Urwah bin Zubair, apabila anak dia meninggal dunia, anak yang paling dia sayang meninggal dunia, pada hari yang sama kaki dia kena potong. Kaki kena potong, balik rumah dimaklumkan anak pula meninggal dunia. Anak kena tendang dengan kuda, kena sepak dengan kuda, meninggal. Anak kecil dia yang paling dia sayang. Apa dia jawab? Hamdanillah. Dia sebut gitu, Alhamdulillah juga dia jawab. Ini contoh, contoh orang-orang yang hebat. Sebut Alhamdulillah, Alhamdulillah. Okey. Dan satu lagi tadi disebutkan dalam hadis yang lagi satu adalah summahtasabah. Kemudian dia berharap pahala daripada Allah. Ihtisab. Dia berharap pahala daripada Allah, melainkan baginya syurga. Apa juga musibah yang menimpa kita, lepas tu kita fikir, mudah-mudahan ada pahala untuk aku. Mudah-mudahan ada pahala untuk aku. Banyak orang bila timpa musibah, dia fikir, ini semua bala pada aku, bala. Ataupun, apalah dosa aku sampai kena macam ni. Kadang macam tu, macam dah tak ada dosa. Dosa punya banyak. Apalah dosa aku sampai begini sekali aku kena. Kalau kita nak kira dosa kita, memang terlampau banyak. Terlampau banyak. Jadi kalau kita nak kata, apalah dosa aku sampai aku ditimpa musibah sedemikian teruk, macam kita lupa pula dosa kita begitu banyak. Memang terlampau banyak. Maka cara yang patut kita fikirkan adalah, mudah-mudahan ada pahala untuk aku. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan pahala untuk aku. Sebab kalau kita fikir dari sudut yang satu lagi, dosa dan sebagainya, takut-takut ini antara sebab juga orang depres, orang stres kadang-kadang sebab tu juga. Dan saya pernah ada seorang anak murid yang begitu, dia sampai bila dia timpa musibah tu, dia kata ni semua balasan pada saya, balasan saya punya dosa, balasan pada dosa saya, balasan pada dosa saya. Tak habis-habis fikir pasal balasan dosa, akhirnya dia sendiri stres. Dia sendiri stres. Kita kata ingat balik, ada pahala insya-Allah, insya-Allah. Allah nak bagi pahala tu. Allah bagi pahala. Bila ingat balik Allah nak bagi pahala, kita akan lebih tenang. Lebih tenang. Jadi ini antara ganjarannya Nabi SAW bagi tahu, siapa yang berharap pahala daripada musibah yang menimpa, maka baginya syurga. Okay, seterusnya, hadis yang berikutnya ni pun penting tuan-tuan. Bila kita dengar kabar kematian kawan kita, bab ma yaquluhu man balaghahu mautu sahibih, bab apa yang dikatakan apabila mendengar kematian sahabatnya. Tuan-tuan, ini pun penting sebab saya perhatikan dekat WhatsApp lah biasanya kan, bila kita dengar orang meninggal, macam-macam cara respon tu, macam-macam cara kita respon. Jadi apa sebenarnya sunnahnya apabila kita dengar cerita kata ada orang meninggal, apa patut kita jawab? Kita baca hadisnya, wa bihi anhu qala rawaina fi kitab ibn Sunni an ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-maut faza' fa idza balagha ahadakum wafatu akhihi falyaqul inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa inna ila rabbina lamunqalibun Allahumma aktubhu 'indaka fil muhsinin waj'al kitabahu fi 'illiyyin wakhlufhu fi ahlihi fil ghabirin wa la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Apa dia? Nabi SAW menyatakan al-mautu faza'. Kematian itu adalah sesuatu yang mengejutkan. Kematian adalah sesuatu yang mengejutkan. Walaupun kadang kawan kita dah sakit pun, bila kita dengar dia meninggal pun kita macam dia terkejut juga. Walaupun dia sakit kadang-kadang bertahun-tahun dah, tetap bila dia meninggal tu kita macam kan, dia ada begitu juga. Dia ada fazak dia panggil, mengejutkan juga. Apatah lagi kalau orang yang tak ada sakit, tak ada apa, tiba-tiba meninggal, kita dengar kan. Yang semalam ada sembahyang tarawih dengan kita, tiba-tiba pagi ni kita dengar meninggal, contohnya ada je, biasa je. Jadi al-mautu faza'. Fa idza balagha ahadakum wafatu akhihi, apabila sampai kepada kalian kabar kematian saudaranya,
maka katakanlah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang tu kita tahulah kan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, dan sesungguhnya kita akan kembali kepada Allah Taala. Allahumma aktubhu indaka fil muhsinin, ya Allah tulislah ataupun jadikanlah dia di sisimu di kalangan orang-orang yang baik. Waj'al kitabahu fi 'illiyin, jadikanlah bukunya, buku catatannya fi 'illiyin, di kalangan 'illiyin. 'Illiyin ini tempat buku-buku orang yang baik-baik. Kemudiannya wakhlufhu fi alihi fil ghabirin, gantikanlah untuk keluarganya yang tinggal. Wala tahrimna ajrahu, jangan engkau halang kami daripada pahalanya. Wala taftinna ba'dahu, janganlah kau fitnahkan kami, sesatkan kami selepas daripadanya, sepeninggalannya. Okey, tuan-tuan, yang selalu kita buat apa dia? Kita letak stiker inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu selalu, sebab zaman sekarang zaman stiker kan, dia tak payah type dah, dia cari je stiker tu, tak tulis. Ataupun tampal stiker lagi satu, kadang-kadang Al-Fatihah kan, gitu. Ataupun apa lagi stiker, kadang-kadang ada tambah lagi panjang, bagus, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Okey, doa kan, baguslah. Cuma kadang-kadang yang mati perempuan, tapi tulis Allahumma ighfir lahu, sebab stiker untuk perempuan tak ada kan. Jadi padahal ada, tapi kita tak save tak sempat nak save contohnya, dan sebagainya lah. Okay. Dan setengah tu pula tulis Al-Fatihah dalam kurungan dibaca. Itu pun ada juga style kita. Tak ada masalah untuk letak benda tu semua, sebab itu semua peringatan. Tapi kita baca ke tidak, itu soalan dia. Kita doa ke tidak? Ke WhatsApp kita je berdoa? Stiker je yang berdoa, kita sendiri tak berdoa. Kita langsung tak sebut pun kan? Bahkan tengok pun tak, kadang sempat je lah tengok tu, tengok sekali limbas je lah. Ni doa untuk kalau orang meninggal kan? Macam tu je. Jadi padahal ini salah satu daripada doa yang diajar oleh Nabi SAW. Maksudnya Nabi ajar kepada kita untuk bila kita dengar saja kematian, at least sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Satu, sebutkan mulut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang kedua, doa. So, ini salah satu daripada doa yang diajar oleh Nabi SAW. Boleh je doa-doa yang lain, yang penting doa-doa yang baik. Doa-doa yang baik untuk si mati. Sebut je lah kan, ya Allah, kadang-kadang sahabat-sahabat kita tulis, ya Allah golongkanlah dia di kalangan orang yang soleh kan. Tapi ada yang salah juga, dia punya doa, ya Allah golongkanlah dia di kalangan orang Islam. Hei, kawan kau tu bukan Islam ke? Macam kau tak tahu pula di Islam kan. Ya Allah golongkanlah di kalangan orang soleh. Betulnya macam tu dah kan. Kita dah sangka baik pada Allah, dia mati Islam. Jangan, tak payahlah ya Allah golongkanlah di kalangan orang Islam. Ya Allah golongkanlah dia di kalangan orang yang soleh, orang yang dekat dengan kau, apa semua. Tak apalah, doa lah. Bahasa Melayu pun tak apa kan, tak mesti bahasa Arab. Ini bukan doa dalam solat. Doa dalam solat ialah kita kena hafal yang bahasa Arab. Ini doa kita sama-sama kita kan, kita dengar. Dan tak mesti pun tulis dekat WhatsApp tu sebenarnya, melainkan ahli keluarga dia adalah kan dalam kumpulan tersebut. Jadi kalau ada ahli keluarga dia, maka memang sunnah untuk kita sebut pada ahli keluarga dia. Tapi kalau bukan ahli keluarga dia, maknanya sama-sama kita je, kawan-kawan semua kan, betul, dengar kematian kawan, boleh sama ada kita tulis ataupun tak tulis, boleh. Kalau kita tak tulis, tapi yang penting doa. Lebih baik orang yang baca doa daripada orang yang tulis tapi tak baca. Pasal dia tak tulis pun, dia pun letak stiker je pun kan, letak gambar je kadang-kadang. Jadi dia tak baca langsung pun kadang. At least bacalah kan? Doa ini dibaca, doa untuk dibaca, disebutkan. Hari itu kita dah baca mula-mula sekali, kita lakukan beberapa tahun lepas kita mula baca kitab ni, Imam Nawawi ada sebut, hanya senya yang dikira pada zikir dan doa ini adalah bila engkau lafazkan di lidah engkau. Jadi lafazkan di lidah. Itu yang orang tulis Al-Fatihah dalam kurungan dibaca tu. Sebab dia nak ingatkan orang untuk baca. Masalahnya yang kita pula Al-Fatihah dibaca. Itu je. Tak baca pun ayat tu. Tak baca pun ayat nombor 1 sampai ayat ke-7 surah Fatihah tu. Bacalah Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Kenapa baca Fatihah? Ada orang bersoal. Ada juga orang bersoal. Dia kata, apa Fatihah? Inna lillahi sudahlah. Tak, sebenarnya Fatihah ini sebab dia doa.
doa, ya. Dan Fatihah tu memang ayat yang paling baik sekali, atau surah yang paling agung dalam Quran. Jadi baca, tak ada masalah. Nak baca satu Quran terus pun tak apa. Tapi kalau semua kawan kita meninggal, semua kita baca Quran, satu Quran 30 juzuk, hebat betul lah. At least baca Fatihah, tak apalah. Hadiahkan kepada si mati, tak ada masalah. Menghadiahkan amalan kepada si mati ini memang jumhur ulama, majoriti ulama membenarkan. Majoriti, kan? Majoriti ni maksudnya apa? Bukan seorang dua, berjuta-juta ulama yang membenarkan. Kalaupun ada yang mengatakan tak sampai ke, tak benarkan ke, itu minoriti, sikit sangat. Yang kenapa kita nak bergaduh waktu? Jadi bila orang buat tu dah bagus lah tu, Al-Fatihah, betul lah. Tapi baca, yang penting baca, gitu. Jadi ini sunnah Nabi SAW. Apabila mendengar kematian, bila dengar kematian, bacakanlah doa ataupun doakanlah kepada sahabat kita tu. Ni antara doa yang bagus. Kalau tuan-tuan dapat screenshot ke apa, tuan-tuan ambil lah, buat stiker pula depan tu. Supaya baca, bukannya supaya jadi stiker je, tapi supaya baca. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma aktubhu indaka fil muhsinin waj'al kitabahu fi 'illiyin wa akhlufhu fi ahlihi fil ghabirin wa la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Seterusnya, wa bi anhu qala bab ma yaquluhu idza balaghahu mautu aduwil Islam. Macam mana pula kalau kita dengar kabar kematian musuh Islam? Ini lain pula. Tadi sahabat kan, tadi orang Islam juga. Ini cerita orang yang memusuhi Islam, kita dengar dia mati. Jadi apa yang patut kita baca? Wabi anhu qala rawaina fi kitab Ibn Sunni an Ibn Mas'ud qala ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqultu ya Rasulullah qad qatala Allah azza wa jalla Aba Jahlin faqala alhamdulillahi alladhi nasara 'abdahu wa a'azza dinahu. Alhamdulillahi alladhi nasara 'abdahu wa a'azza dinahu. Okey. Sayyidina Ibnu Mas'ud mendatangi Nabi SAW. Okey. Lalu beliau berkata apa? Beliau kata, wahai Rasulullah, Abu Jahal telah dibunuh. Abu Jahal Allah Ta'ala telah membunuh Abu Jahal. Ini kata Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Dan kita pun tahu Sayyidina Abdullah bin Mas'ud sebenarnya salah seorang yang terlibat sekali dalam membunuh Abu Jahal, kan? Sebab Abu Jahal ni mati waktu perang Badar. Jadi cerita ni cerita perang Badar lah ni maknanya. Waktu perang Badar, Nabi SAW didatangi oleh Abdullah bin Mas'ud. Lalu Abdullah bin Mas'ud kata, Allah telah membunuh Abu Jahal. Okey. Dia, kalau kita ingat lagi kisah Abu Jahal ni kan, bila nak kena bunuh dengan Abdullah bin Mas'ud tu kan, Abdullah bin Mas'ud dah duduk atas dia nak pancung dia dah. Dia masih sombong lagi kan waktu tu. Dia masih sombong lagi pada Abdullah bin Mas'ud. Dia boleh tanya balik Abdullah bin Mas'ud, dia boleh tanya, siapa menang hari ni? Dan nak kena pancung tu kan. Jadi Abdullah bin Mas'ud kata, kemenangan itu milik Allah dan Rasul. Lepas tu dia kata aduh, aku ni malang betul nasib aku ni, susah betul aku nak terima, dia kata, sebab yang nak bunuh aku ni adalah pengembala kambing yang kecil. Dia masih lagi dengan ego dia kan. Dia panggil Abdullah bin Mas'ud Ruwai'atul Ghanam, Ra'il Ghanam, orang yang menjaga ataupun mengembala kambing. Ruwai'ah maksudnya si kecil yang mengembala kambing. Dia panggil Abdullah bin Mas'ud tu. Maksudnya dia masih memperlekehkan Abdullah bin Mas'ud tu.
Dan Abdullah bin Mas'ud yang bunuh dia lah. Okay, tak apalah. Senang ceritanya, bila dia mati, Abdullah bin Mas'ud pun bagi tahu kepada Nabi SAW, wahai Rasulullah, Abu Jahal telah mati, kan? Allah telah membunuh Abu Jahal. Maka apa Nabi SAW jawab? Alhamdulillahillazi nasara abdah wa a'azza dinah. Segala puji bagi Allah yang telah menolong hambanya dan memuliakan agamanya. So boleh untuk kita baca begitu apabila musuh Allah Ta'ala, musuh Islam terbunuh. Musuh Islam mati, boleh sebut Alhamdulillah. Nah, boleh, tak ada masalah. Ini kata Nabi SAW sendiri. Alhamdulillah yang telah menolong hambanya dan memuliakan agamanya. Okey. Ini cerita tentang kematian Abu Jahal. Dan boleh kita kiaskan kepada apa-apalah yang ada kaitan dengan kematian orang yang memusuhi Islam. Zaman kita sekarang ni pun banyak saja. Jadi kita boleh ambil pengajaran lah kat sini. Banyak orang tertukar Abu Jahal dengan Abu Lahab. Lain Abu Jahal lain, Abu Lahab lain. Yang pakcik Nabi tu Abu Lahab. Abu Jahal bukan pakcik Nabi. Abu Jahal ni salah seorang pemimpin Quraisy juga, dan salah seorang yang terlibat dalam komplot nak membunuh Nabi SAW. Sebagai memang musuh yang tegar lah, kan? Abu Jahal ni. Nama dia apa? Nama dia Amru, kan? Sama macam Sayyidina Umar juga, yang Nabi SAW ada doakan, ya Allah kuatkanlah Islam ini dengan salah seorang daripada dua Umar. So, salah satunya adalah Umar bin Khattab, satu lagi Abu Jahal, kan? Abu Jahal Amru bin Hisham. Tapi Abu Jahal walaupun teruk-teruk dia pun, ada seorang anak dia jadi sahabat Nabi SAW yang hebat, kan? Sayyidina Ikrimah, kan? Ikrimah bin Abi Jahal. Okey, seterusnya. Dah masuk, dah naik matahari ya. 7-6 minit. 7-6 minit campur 16 minit, 7:22. Soalan yang kedua ni ditanya, ada kaitan dengan hadis yang kita akan baca lepas daripada ni. Hadis yang kita baca ataupun bab yang berikutnya tentang tangisan apabila mendengar kematian ataupun bila nak mencium jenazah dan sebagainya. Jadi kita akan bacakan hadis ni selepas daripada ni. Cumanya tak apalah, saya jawab dulu, tapi nanti bulan depan insya-Allah kita akan sambung lagi hadis ni, dan memang ada kaitan yang cukup rapat. Tak perlu kita baca dulu satu-satu. Salam Ustaz, mohon pencerahan, iaitu bila kita terima berita kematian seseorang melalui aplikasi grup WhatsApp, perlukah kita menyampaikan takziah secara bertulis atau memadai mengucapkannya secara lisan? Yang ini kita ada sebutkan pun tadi, kan? Maksudnya kalau kita nak sampaikan takziah tu secara bertulis, lebih baik kalau ada ahli keluarga dia, kan, ataupun orang yang sangat rapat dengan dia. Lebih baiklah untuk kita tulis pada dia secara direct, kan, ataupun dalam grup tu ke, ataupun kita istilah dia apa, PM tepi, kan, kita pun message dia personal, bagi tahu pada dia, kan, ucapkan takziah pada dia. Tentulah itu lebih baik daripada kita doakan saja, kita seorang-seorang aja doa. Kita doa pun baik, memanglah kita kena doakan, tapi takziah tu sendiri pun memang sunnah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kan. Cuma takziah tu kalau boleh tu diiringi dengan doa juga, macam tadilah kita baca tadi, dengan doa. Maknanya bukan semata-mata sabar bro, takziah, dah itu je. Cuba kita tambah sikit kebiasaan kita tu dengan doa, moga-moga Allah bagi engkau ganjaran yang besar atas musibah menimpa engkau. Moga-moga Allah ampunkan dosa-dosa dia, moga-moga Allah jadikan dia di kalangan orang-orang yang soleh. Allah letakkan buku hitungan amalan dia di kalangan orang-orang yang baik dan sebagainya, macam-macam. Maknanya
doa-doakan untuk orang tu. Kita pun kalau dapat berita, kalau pun ada kematian di kalangan keluarga kita, lepas tu kawan-kawan kita doakan, dia pun satu ketenangan untuk kita, kan? Kawan-kawan kita doakan. So selain daripada takziah, tulis sekali doa, bukan sekadar my condolence. Dah itu je, habis. Rugilah kita, kan? Okey, seterusnya, benarkah air mata orang yang mencium jenazah apabila terkena kepada jenazah itu akan menyakiti jasad jenazah? Adakah sebarang riwayat berkenaan perkara ini? Air mata jenazah akan menyakiti jenazah. Okey. Yang ini sebenarnya ada satu hadis yang kita dah bacakan hari itu, kan, tentang apabila kematian, lepas tu orang pun menangis dan sebagainya. Kejap kita baca ini hadis dia. Ke nanti kita baca, nanti kot, yang bulan depan yang kita akan baca, kan? Rasa macam dah baca tu, innal mayyita yu'adzabu bi bukai ahlihi. Sesungguhnya satu orang yang mati itu diazab dengan tangisan ahli keluarganya, kan? Dah baca dah hari tu hadis ni. Okey. So bila kita baca hadis ni, bukan maknanya tangisan itu sebab air mata yang kena pada jenazah tu, tapi yang dimaksudkan dengan hadis ni adalah tangisan yang meratap-ratap tu, kan? Sebab Nabi SAW pun menangis juga bila anak baginda meninggal dunia. Begitu juga apabila sahabat baginda SAW, sebahagian daripada sahabat meninggal dunia, Nabi SAW menangis juga, mengalir juga air mata Nabi. Jadi ulama mengumpulkan kedua hadis tu. Satu hadis Nabi SAW menangis, satu lagi hadis Nabi kata mayat itu akan diazab dengan tangisan ahli keluarganya. Bukan kontradik itu dua hadis tu sebenarnya, kan? Tapi kita kena faham apa maksud hadis. So hadis yang kedua tu maksudnya adalah tangisan yang berbentuk ratapan yang melampau-lampau. Ratapan yang melampau-lampau ni kenapa diazab pula si mati, sedangkan si mati bukan salah pun kat situ, bukan si mati punya salah, kenapa pula dia yang kena? Ulama sebut jika dia tidak memberi nasihat kepada ahli keluarga dia, dia sendiri yang mengabaikan tanggungjawab untuk menasihati ahli keluarga dia, bagi tahu pada ahli keluarga dia, dia tak bagi tahu pada ahli keluarga dia, nanti bila ayah dah meninggal, korang janganlah meratap sangat, kan? Tapi jangan gelak ketawa pula. Okey. Jadi bila ayah dah meninggal nanti macam tu, banyak pesan. Jadi bila kita dah pesan, kalau anak tu buat juga, tak adalah apa-apa dah terlepas lah. Ni ceritanya kalau kita tak pesan, kenapa diazab? Azab itu bukan sebab tangisan tu sebenarnya, tapi kerana mengabaikan tanggungjawab, cuai atas tanggungjawab mendidik anak-anak, kan, dan keluarga. Itu maksud dia. Jadi habis tu kalau kita nak cium jenazah, kalau tengah menangis, adakah kena tahan air mata tu? Kan ada sebahagian dia kata jangan kena air mata, jangan kena air mata, kan? Saya tahu. Kadang-kadang kita hadir jenazah kawan-kawan kita, kan, bila keluarga nak cium, kan, memang orang sebut jangan kena air mata. Ambil sebenarnya literal daripada hadis tadi. Jadi ada hadis dia, tapi kita katakan maksud hadis tu bukan begitu, kan? Bukanlah sampai tak boleh menangis, sebab Nabi SAW pun menangis. Nabi orang yang paling hebat kot, yang paling kuat sekali, yang paling sabar sekali, yang paling tenang sekali. Mana ada orang yang lebih hebat daripada Nabi SAW? Tapi baginda pun menangis, kan? Nanti hadis ni kita akan jumpa di bulan depan insya-Allah, kan, berkaitan dengan bila Nabi SAW menangis. Cucu baginda meninggal dunia, waktu tu cucu baginda meninggal dunia, lalu sahabat tanya, wahai Rasulullah, engkau pun menangis juga, kan? Maka Rasulullah jawab apa? Hadhihi rahmah, ini adalah kasih sayang. Tangisan ini kerana kasih sayang, sebab sayang maka menangis. Okey. Dalam satu riwayat lain disebutkan kasih sayang yang Allah Ta'ala campakkan dalam hati, kan? Allah Ta'ala campakkan kasih sayang ini dalam hati hambanya. Okay.
Seterusnya, maaf tanya luar tajuk. Kita disuruh membaca ta'awudz daripada gangguan syaitan bila nak baca Quran. Kalau di bulan Ramadan yang dikatakan syaitan telah diikat, perlu ke juga kita membacanya? Jadi bulan Ramadan tak payah baca auzubillahi minasyaitanir rajim, terus baca bismillah. Macam tu. Kita tanya baliklah pada yang bertanya ni, memang dalam bulan Ramadan ni dia tak ada gangguan apa-apa langsung ke? Memang jadi wali Allah terus ke? Mesti kita ada gangguan juga kan? Okey, satulah. Okey. Kita kena ingat satu perkara dalam surah An-Nas, kita membaca kan, syaitan ni dia ada minal jinnati wan nas. Minal jinnati wan nas, di kalangan jin dan manusia. So syaitan ni ada banyak, macam-macam jenis. Itu pertama. Yang kedua, ulama ada menyatakan maksud syaitan diikat tu antaranya adalah syaitan yang besar-besar diikat, yang kecil-kecil masih ada. Hanya kalau kita ni masih lagi diganggu pada bulan Ramadan ni, maknanya kita ni dengan yang kecil-kecil pun kalah. Tak payah hantar general lah. Ni perebet-perebet dia pun berjaya kalahkan kita. Yang ketiga, sebagai ulama sebut maksud syaitan diikat adalah dia susah untuk nak mengganggu umat manusia ni, umat Islam. Sebab apa? Dia umat Islam ni dalam suasana yang beribadah lah, suasana yang baik. Jadi bila suasana yang baik, susah syaitan nak kacau, nak galakkan dia buat jahat. Sebab suasana tu macam kita lah, pagi ni kan ramai datang kuliah subuh, suasana tu baik. Dan bila kita datang kuliah ramai, kita pun tak ada rasa nak buat jahat. Waktu tu syaitan bisik macam mana pun takkan dapat. Itu maksud syaitan dibelenggu, syaitan diikat. Tapi kalau kita duduk sorang-sorang, tak ada suasana yang baik, ataupun kita duduk dalam suasana yang jahat, susah pula nak mengelak daripada kejahatan. Jadi ini maksud syaitan diikat. Itu antaranya. Jadi perlu tak kita minta lindung daripada syaitan? Perlu. Hatta kalau semua syaitan dibelenggu sekalipun, kalau semua dibelenggu ikut hadis tu secara literal, syaitan dibelenggu, diikat, tak boleh kacau kita, tetap kita mesti minta lindung juga daripada syaitan. Sebab kita minta lindung itu bukan untuk sekarang saja, untuk akan datang juga. Kita minta lindung bukan untuk sekarang je, sekarang dan akan datang. Jadi kita sebut a'udzubillahi minasyaitanirrajim untuk bila-bila, sampai bila-bila aku tak nak syaitan ni mengganggu aku. So, aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. So minta lindung dengan Allah Ta'ala. Betul. Jadi bulan Ramadan pun nak baca Quran sebut a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wallahu a'lam. Okey, bab yang berikutnya nanti insya-Allah kita akan sambung pada bulan depan insya-Allah selepas raya. Haram meratapi orang mati dan berseru dengan seruan jahiliyah. Ini dia hadis tu. Haram meratapi, bukan haram menangis, haram meratapi. Wallahu a'lam. Dan kita doakanlah mudah-mudahan Ramadan ini betul-betul memberi kesan kepada kita. Kita jadi hamba Allah Ta'ala yang lebih bertakwa, hamba Allah Ta'ala yang lebih baik. Kita dapat kelebihan-kelebihan Ramadan. Mudah-mudahan kita dan keluarga kita semuanya diberi pertolongan oleh Allah Ta'ala untuk berpuasa dan menghidupkan Ramadan dengan Al-Quran, dengan solat, dengan tahajud, dengan i'tikaf, dengan bersedekah dan segala kebaikan yang ada pada bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan kita kebaikan-kebaikan semuanya Ramadan dan memberikan kita Lailatul Qadar. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengurniakan kita istiqamah sepanjang Ramadan dan sepanjang hidup kita, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan kita nikmat Ramadan seperti mana dinikmati oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Allahumma amin. Aku qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.